Sini aku cakap lama. Aku kat Barah pun tu. Tak main Barah. Tak apa. Tak apalah. Punya sniper eh. Ni aku nak sniper. Habis pecahkan si orang. Ada satu eh. Mati sama dia. Okay lah. Fire in the hole. Ya, apa aku delay eh. Wes eh, Sebi ke, Sebi ke mana? Tangga besar. Eh, mah, tangga mah. Dulu. Pergi tanah. Saya. Eh. Tak mau lah lawan. Mission accomplished. Anak sakit nak mampu. Tak bergerak lah anak. Eh, siapa anak ni? Tak nak lah. Eh, tak turunkan lagi. Parah eh? Ha? Suami? Kau tengok lagi? Ha? Parah dia? Tak ada. Parah mana pergi sniper lane-nya? Tak ada. Wah, pool pun ada ni eh. Mulut aku. Jajak, tunggu sepikir ya. Dia orang stick lah, faham? Jaga eh, kat room kau. Jom, masuk ya. Tanah, pelan lah. Set. Tengah mid lah, Dekat slope B. Alamak, kau set kat situ pula. Takpe, dia korang. Weh, dia pakai lili ya. Kanan sidik. Dia tahu ah. Dia pakai lili ya. Dia naik eh. Go. Lili. Mission accomplished. Alah, lupa tu kah. Alah. Banyak sniper kau. Ada 3 ya. Mana bos? Awal pergi bos. Mana kutuk kau orang tu? Dia masuk tau je bodoh. Biarlah net. Lompat tai. Jangan masuk. Ada klemo. Eh, sniper lane. Ada klemo. Nah. Saya pilih ada ya. Biru. Ya. Ah, nak bertemu. Aku cucuk bodoh. Merah. Perimeter. Stick. Eh, belakang. Tak dulu lah aku. You talking to me, meh? 0-3 je dah, bawah. Tak boleh lah, makcik. Dah, diorang keluar lambat. Dekat wine ada ah. Dah. Ada. Apa mau? Okay, saya pilih clear. Dia mah, sama-sama. Ini GD. Eh, body. Body. Allah hanat. Ada dalam. Semua.
Biar dia, biar dia. Eh, hey, kat body aku lah. Ah, slow B, slow B. Ah, depan tu kau. Balik sana, balik bodoh. Di sana. Rock and load. Bang babi. Eh, balik ah. Sikit. Dia dah back eh. Hai, iya. Hey, wood. Atas sini. Babi ada dua, ada dua. Ada dua kanan, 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 kanan. Mission failed. Lah, nah, dah lah, aku tak nak sniper lah. Aku main M4 lah. Aku tak ada M4. Nah, nah, nah. Eh, babi lah, kena main macam mana lagi lah, Anat. Kima ada pemak. Ah, sialah. Kanan ada ya? Lim metal eh. Lim metal, lim metal. Body, body. Lagi satu eh. Lagi satu, lagi satu. Belakang. Gila body. Belakang, belakang. Kiri, kiri. Ah, kiri, kiri. Cereman. Aku nak character ni. Nampak tak? Tak nampak, aku tak nampak. Aku nak tu L'Oreal. Bikini L'Oreal. Baiklah Pak Man. Okay, ni aku nak sniper. Apa lah, apa-apa saya tu boleh. Dah main tarik kau ni. Dia orang rush lah. Dia dekat tunnel lah. Mak, depan kau ada mak? Salah body. Dia datang-datang, red battle ramai, red battle ramai, red battle ramai. Battle 3 orang. 3 boss. Long ada eh? Eh, tolong long, tolong long. Lagi kami. Lagi dua. Okay, okay, okay. Nice. Mana lagi? Dekat. Tak ada, tak ada. Satu. Boleh, boleh. M. Oh, big boy. Dua kill, bye. Pidik dah sekarang. Kasih apa sniper. Aku dah malas nak pilih. Hit 2-4 je. Grenade. Gas, gas, gas. Jangan rush eh. Oh, sia, kena buka. Mana aku, mana aku? Tak nampak. Double kill. Body aku, body aku, body aku satu. Kiri kanan. Baiklah bos. Pecah 5 freak. Bosan lah, it's the sis.